keep it for 7 minutes. So nice sun, tak takai nice of day. Among ke kita saka saka tu itu five minit. Wow, nice of lah, nice of lah. Omai ke live pun uk mani, nugiya kuasuk caham ke. Wow, oma aja sih naya rotong ke busuk ham kamu. Ini lagi. Busuk kain kamu. Wow, so beautiful. Naya thola dombor. Tapi waktu sih naya ni sengkang kong aja. Kalau kau ada naik tu, wah.